Lagi turnamen, masya Allah. Ini berapa? 1-0. Poin, 4-1. Poin, ini berapa? 6-10. 4-1. Ini berapa? 2-4. Poin, 2-5. Jangan buang. 7-10. Kosong bola kosong. Ini bola. Dua, satu,
Nah, ini namanya apa lah? 1, 3. Jadi jago juga dinding. Hmm. Lintik menyengat. Ini apa lah? 1, 2. Cakep itu. Wah, cakep itu. Wah, cakep itu. Bisa bola. Nyir. Bisa bola apa, Mak? Bisa atas. Jadi. 2, 9, 6. Servis yang mahal, Mas Edi. Keluarin servis yang paling mahal. Oh, iya, Mas. Bagus. Wah.
8, 2.
6 7 Ini bola, tunggu sama. Kecemas lagi tolong. Wes. Kameranya kecemas lagi tolong. Wes. Ayo Mas Ben, ini lo. 9 sampai. Oke, 10. 9. Ayo bikin jus. Bang Hasan. Bang Hasan, 51 atau 52? 52 ya. Ya gitu dah. Dua. Udah tahu nih mau lagi. Ya oke, okay. Pindah bola. 6-2. Oke. 6-3. Pindah bola. 4-6. Udah 10 lagi. Satu.
Kita mulai 75. Keluar. 6-8. Ya. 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 Ya.